Selamat sejahtera, welcome back to my channel. Selamat datang ke YouTube saya. Okay, hari ni saya macam gelabah sikit. Okay, sebenarnya hari ni saya nak buat vlog, which is saya pergi short getaway macam dengan kawan-kawan saya. Saya pergi check in hotel dengan kawan-kawan saya. Macam kita orang macam sebabkan dah habis assignment, kita baru habis. Saya tu struggle buat assignment online class semua kan. So macam kita orang plan satu hari untuk book and macam just relax. Macam kita selalu buat macam tu. Cuma kali ni sebab jauh-jauh, so kita orang book satu hari je. Tetapi sekarang ni I dah lambat. Kita orang janji pukul 12:30 atau nak jumpa, tapi sekarang pukul 12:50 sundel. Okay, so macam I dah lambat gila. I baru nak packing. Bukan sebab apa, sebab tadi I bangun lambat. I bangun pukul 11. Lepas tu kan, lepas tu macam I borak-borak turun bawah, borak makan nasi goreng. Lepas tu mak kita cerita macam, kau tahu tak nenek kau kena buat orang. Lepas tu macam, oh my god, iya ke? Lepas tu kan, dia orang pergi berubat. Lepas tu aku macam, oh my god, seronok punya cerita. Aku lambat pukul 12:30 baru nak mandi ya, baru nak packing. Sekarang ni I macam baru habis mandi, baru pakai baju, mambut pun tak siap lagi. Lepas tu I nak packing, I nak segera. Oh my god, kawan I dah tunggu. Tapi kenapa I buat vlog lagi padahal aku kena cepat? Okay, so kita dah siap. Nampak tak, I nak pakai topi je sebab ada 2 ekor jerawat yang tumbuh ni. Okay, so kita pakai mesin-mesin ni sahaja. Macam ala-ala nak pergi travel luar negara. Tada lah, bawa beg mesin ni sahaja. Padahal nak pergi KL je pun. Okay, dah, aku dah lambat sebenarnya. Tapi aku nak bebel-bebel. Biskut ni ada biskut lah. Kita buat biskut, kita buat apa lagi ya? Jatuh bodoh. Okay, so sekarang kita dah bergerak. Kita nak ambil kawan kita 2 orang tu. Kenapa gelap? Fokuslah aku. Okay, tapi sekarang kita nak pergi isi minyak sekejap. So minyak air dah bling bling. Dah 32 km je. Nanti kalau tersekat dekat tepi highway, tak nak tolak. Kalau isi minyak buat vlog, boleh meletup ke? Macam hi guys, boom. Tak kan? Okay, tak apa lah, isi minyak dulu, okay? Okay, kita ni nak cepat. Tapi jalan ni, kereta banyak lah, jalan nak jam lah. Tepi lah, kau kenapa nak masuk tiba-tiba? Macam buah liu aku. Okay, sekejap, sabar, okay? Kita kena have fun. Kenapa nak gelabar-gelabar? Kau kenapa kereta? Okay, so kita dah ambil kawan kita seorang ni. Okay, kita berwadid. Babi menari pula. Okay, so kita dah ambil seorang. Kita nak ambil seorang lagi. Kau buat bonek ke? Oh, hi Akmal. Hi. Okay, so bonek ke? Ikut je, tak kisah. Okay, okay, so marilah. Okay, so kita dah sampai. Assalamualaikum, sister. Hello. Hi, sister. Okay, what? So sekarang ada horn lah. Kenapa ada horn? Okay, so sekarang kita nak makan mana? Kita ada perempuan lagi. Saya jauh kerepek. Kita nak makan mana? Sembar 2 jam. Tak tahulah. Okay, so sekarang kita fikir tempat nak makan. Sama colour lah dengan kita. Bodoh. Okay, so kita orang dah sampai. Tapi tak boleh nak check in lagi sebab masa check in pukul 3. Sekarang pun pukul 2:30. So kita pergi pavilion jap untuk makan. Sengit lah mas kita ini. Kita makan order-order dulu. Apa akak ni marah-marah ni? Tada. Okay, makan. Kita makan ni tom yum. Iti-iti. Budoh lah. Apa makan nasi putih? Kenapa? Bawa pasang kenapa? Bawa pasang apa? Kau iPhone baru ke? Budoh lah. Kejap aku. Okay, mari makan. Hai. Semua orang dah habis, dia je tak habis-habis. Boleh makan? Boleh buat. Saya, hello. Saya dah habis. Aku nak ambil, aku punya lah bodoh. Kenapa kau ambil aku punya, baby? Aku punya. Ambil lah, gaduh. Nyam. Nyam. Dia nak makan channel pula. Kita tak, apa tu, tak check in lagi tau. Seorang lagi member tak sampai lagi. Okay, so kita dah sampai. Hai Ali, daripada Kedah. Okay, so nampak macam ramai eh. Tapi sebabkan cermin je sebenarnya. Okay, so jom kita tengok bilik. Okay, so kita dah sampai. Hai. Oh, tak sambut akulah, aku ajar betul. So ini kita punya Airbnb untuk 2 hari 1 malam je. Kita ada 2 bilik, 3 bilik actually. Yang ni kita ada 1 bilik. Tada, yang ni kita ada bil air.
Ini kita ada satu bilik lagi. Ini air dengan, ini bilik air dengan Akmal. Okay, ni kita ada living room. Eh! Bodoh lah. Hai, cakap hai. YouTube saya, hai. Jemput-jemput. Lah, bungut je. Okay, ni main room untuk perempuan-perempuan tak guna. Eh, aku nak shower ke sini? So, ni bilik air dia. Ada bathtub ke? Oh, tak ada bathtub. Eh, dia tutupnya kita lah. Okay, ni. Cantik. Kita tengok view dia. Oh my god. Okay, dah. Aku nak pergi dekat ruang tamu. Okay, ini kita punya ruang tamu. Hai, Alin janda kedah. Okay, ni kita punya apa nama ni? Balcony. Apa tak view kita menara KL, KLCC dan juga pool dia cantik. Tapi tak boleh mandi kan, corona-corona membara lagi. Cantik betul. Sayang tak boleh mandi. Okay, so jomlah kita relax dahulu. Oh, macam ni. Kalau tak salah apa je. Besar babi. Bunyi macam kribo. Yang tu babi kena. Wow. Swing. Okay, so sekarang kita tak tahu nak buat apa. Tak tahu nak buat apa, TV pun tak ada tengok. Lah, dia semayang dapat TV pula. Tak boleh tengok. Ni apa ni? Besar je baju kain. Bodoh lah. Lalu pun lompat pula dekat sini. Bodoh lah, aku tak tahu. Aku terhibur bodoh. Aku terhibur. Astaghfirullahaladzim. Okay, so kita orang nak rest dulu sekejap. Sebab dah travel jauh 2 jam. Leah, pada KL je. Wih, banyak gila ini. Jangan ambil hangar kami. Banyak je hangar dia. Dia marah bodoh hangar. Apa yang semua dah bilik ni? Tak kau masak curi hangar kau. Belum ke balik? Banyak sih. Pencuri hangar. Kita rekod dalam vlog. Kain curi hangar. Ih, dia tak balik nanti. Cik, mana bukan rumah aku pun. Tutuplah balik sundal. Okay, aktiviti di petang hari. Bluff! Allah! Oh, main bluff ke? Macam ramai jalan. Okay, so sekarang kita pergi makan malam. Dina! Oh, tak nampak Alin. Kita pergi Dina. Eh, seram je. Eh, ni lah kan? Kan lagi, dia bodoh. Mana kereta-kereta? Sini kan? Dina menawan keluarga bahagia. Okay, so sekarang kita dah sampai di area Bukit Bintang. Kita nak pergi makan. Pakai je lah mas, kan selamat ya. Sekarang macam tutup je wayback ni. Dan kita nak makan. Okay guys, kita nak makan. Dah tutup. Kenapa? Wih, dah habis. Dah habis, dah tutup. Kita nak makan mana ni? Kita lambat sangat ke siap? Lala semua bangun pukul 8:30. Oh my god. Oh, 7:30 dah tutup. Oh, takpelah kawan, makan angin je lah. Oh. Okay, so finally kita lunch. Kita lunch pula. Kita dinner kat mana ni? Dekat Cik Senar Kampung Baru. Sebab ramai gila ni Akmal, hai. Sebab macam ramai nak mampus kat sini. Oh, nak tak lah kenapa. Pada hari Rabu tau. Mungkin kau datang pada kedah lah, orang minat kau. Fans. Ayam murah hari ni. Abang KKM pun ada mana? Diorang tengah meeting. Okay, so hari ni kita makan nasi lemak ayam berempah. Makan janda kedah. Tidak tinggal. Tak kahwin lagi lah, bahaya. Bangi? Janda Bangi. Dia fokus tangan kai tu? Nampak. Cocok. Makan. Okay, so sekarang ni kita jalan-jalan di Bukit Bintang. Kita nak kedai ni tapi dia dah tutup. Tunggu. Bengong lah, kita tak tahu nak pergi mana. Okay, so sekarang kita lepak. Dah habis makan, kita lepak dekat Dream Cafe Bukit Bintang. Kita lepak dekat. Kita lepak dekat rooftop. Ting. Pak tak duduk sofa. Lah, rumah sendiri. Lepak-lepak.
Wah, benar lah. Sekarang kita nak tengok cerita hati. Dia bisa diketuk sekali. Macam tu. Dekat bilik kau ke? In my room. Azan lah, tak perasan dah Azan. Azan maghrib ke? Tapi masa tu duduk sibuk buat dance up. Okay, sekarang ni kita orang dah habis lepak tadi. And then kita kena balik sebab kedai pun tutup pukul 12. Tapi kita singgah Shell. Kita singgah Shell, nampak tak? Seorang singgah Shell apa? Seorang nak beli kabel, seorang nak beli Maggi lah. Semua dekat Shell ya. Adakah? Kita pun tak tahulah. Itu. Ya ampun, member. Padahal esok nak balik tau. Esok nak balik tau. Banyak belakang. Jatuh lah. Weh, kita hanya mampu rakam je. Kita tak boleh tolong, kita rakam je. Oh, dia tak bawah lah. Okay, sekarang ni kita sedang menyiapkan supper. Kita ada sate, kita ada kerang busuk bakar, kita ada all the snacks. All from WCS. Okay, marilah sebab kita nak gosip-gosip kan. Mari milk, toyesta. Aku tak boleh. So inilah kita punya supper malam ni. Kita ada apa nama tu? Sate, kerang, kita ada air, barbecue, strawberry di dalam cawan yang sangat mewah tapi free je. Kita ada keropok moni. Itu apa tu? Oh, kuah sate. Bapak kita dah datang. Bapak tak pakai coli. Yang cerita curi makanan orang. Okay, so kita akan bercerita. Zia cerita dulu, so dia kena berdiri. Present. Ini fotografer pula, macam event ya. Macam event. If you all don't know lah, dia cakap di. Itu je lah. Kena shoot je untuk kerja. Kenapa agak goyang? Cuma tu okey ke? Kali toilet ni kan, sekarang toilet. Lolang lah bangang. Kita nak order bibik kemas. Dah sampai lah bibiknya. So download lah apps So Bibi. Go Bibi. Ni abuk besar ni. Okay, sekarang pukul 3 pagi, but okay, sekarang dah pukul 4 eh. Kita orang makan Maggi. Yang ni tengok bola, tengok game. Yang sana tu duk hauk, tak tahu lah buat apa. Eh, kita pergi tengok je. Okay, ini kena shoot untuk assignment je. Yang ni buat pertandingan makan Maggi lah. Duduk lah. Kau dah nak bagi kan play card. Runtuh kabinet Airbnb ni. Okay, sekarang ni pukul apa, Mal? 5:22, so kita orang baru nak tidur sekejap je. Sahur. Tu sahur apa pula ni? Okay, so kita nak tidur, nanti kita nak bangun pukul 5 macam tu. Nak bangun 5 pula. Dalam pukul aku dah nyanyuk dah ni. Nak bangun dalam pukul 10 je tu sebab kita nak pergi breakfast. Kita nak check out tu dah. Okay, so good night. Transition. Good night. Selamat pagi semua. Adalah pagi pun kita orang bangun dah pukul 11. Oh my god, bangun nak kena check out dah. Lala semua bangun lambat. Patutnya kita nak pernah bangun pukul 7 pukul 8 lah. So lagi breakfast. Lahau semua ya. KO sudah. Dah bangun je terus kena check out. Kan Kai? Apa jadi dengan kita nak buat desk cover? Oh shit. Kita bawa kat bayi lah, jom. Sedih. So sekarang kita nak packing. Sebab kita orang dah nak check out dah. Check out pukul 12. Kita orang bangun pukul 11:30. Kau rasa macam mana? Surah tidur lambat lagi kan, tapi seronok lah malam tadi. Walaupun tidur lambat, kita pergi luar je. Terang betepanas. Panas. Harudang. Okay, so like
kita orang nak check out. Kita minta check out lama sikit, kita minta check out pukul 12:30. Okey, dah lebih dapatlah 1 jam sikit kan. Okey, so marilah kita check out. Elah kan makan mas dulu. Sedih. Tak sedih apa pun, okey je. So bye Airbnb, bye. Bye. By the view. I like the view. You do? You my best view. Bye. Kita jumpa lagi kalau ada rezeki. Bye, nak check out dah. Okay, so sekarang ni kita orang dah check out. Dah check out semuanya, kita pergi makan. So, kita makan nak bebek eh. Jumpa bebek. Okay, jom. Kita pergi makan lepas kita nak gerak. Bye. Okay, so sekarang... Okay, so sekarang kita berada di mana? Di Webek. Di Webek. Kita nak lunch. Semalam nak makan, tutup kan lah. So, hari ni kita makan. Pastilah, tiba-tiba. Okay, jom order, jom order, jom order. Okay, so kita nak makan burger. Macam tu nampak. Sebab burger ni sedap. Way back ya. So macam sebab tu kita orang macam kita zoom sikit, kita zoom sikit burger ini. Yes lah. So mari kita makan. Order dulu Kai. Kita apa tu, kita brunch kan, brunch kan. Yes. Oh dah sampai itu kita punya. Apa tu? Oh my god, mine. Wow. Yum. Okay, nampak tak? Ya, yeah, panjang kerusi ya. Yeah. Kawin ni lah dia. Nanti suami baring dia ambil gambar. Behind the scene. Okay guys, tengoklah dia nak makan. Ya! Burger besar muka. Boleh ke? Lagi put! Dah yang ni dah. Dah sapu-sapu sos pula. Tutorial-tutorial eh. Okay, ini tengah kelas. Tada! Dahsyat betul. Ha, kita dah makan, masuk kelas tu tak? Heaven. Eh, fokus, fokus. Alah, uncang teh ni. Uncang teh. Okay, so sekarang dah tiba masa untuk kita berpisah. Bye. Nanti pula. Bye. Jumpa lagi. Kita lepak alam rumah dekat je. Ni je Kedah. Ni Kedah. Haa, ni Kedah. Rupa ni Kedah. So, kita jumpa di next trip. Okay? Kan? Kita next trip. Jumpa di next trip. Kenapa? Macam kadang-kadang nak riang. Okay, so kita nak kembang-kembang atur tukar barang sebab ada yang balik Kedah, ada yang nak pergi tempat lain, ada yang shoot pula. Okay, so marilah kita bergerak. Bye. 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 Bye Zidane. Zidane. Bye. Bila aku nak bye. Bye. Bye Lee. Bye. Bye John. Okay guys, maka berakhir sampai sini sajalah kita punya staycation bersama kawan-kawan. Okay, walaupun satu hari, dua malam satu hari, tapi I macam like have fun and I macam hilang stres kerja, hilang stres buat assignment, semua-semua hilang lah sekejap rasanya. So macam alhamdulillah, walaupun sekejap tapi kita orang seronok sangat-sangat. And thank you korang sebab tengok. So kalau korang kalau ada stres ke apa kan, I ada nasihat, carilah satu masa which is kita boleh bercuti dengan kawan-kawan ke, ataupun kita boleh cari masa untuk diri kita sendiri, untuk kita macam hilangkan stres kita, faham tak? Buka spek sekejap. Kita apa tu, kita hilangkan stres kita, macam kadang-kadang kita fikir pasal kerja, pasal belajar ke apa kan. Once macam kita orang memang selalu lepas habis satu sem tu, sekarang kita macam busy buat assignment semua kan. Lepas habis satu sem tu, kita akan plan satu untuk staycation ke, kita akan book satu rumah, ada bilik-bilik ke, kita akan duduk so tidur rehat, ataupun kita akan pergi bercuti sekali. Sebab benda tu macam release tension and macam self reward jugalah, faham tak? Sebab elok jugalah untuk macam, sebab kadang-kadang kita kan selalu stress buat assignment, buat kerja semua-semua kan. So kita kena cari satu hari, tak kisah berapa hari, kita kena curi masa sikit untuk kita tenangkan diri and buat apa yang kita suka. So cari kawan yang memang ada time susah senang and have fun dengan diorang selagi masih boleh have fun, okay? So thank you guys for watching and jangan lupa subscribe and like. And thank you korang sebab tengok. Bye, take care. Thank you for watching guys and jangan lupa subscribe. Okay, kalau nak tengok video-video yang lain, korang boleh klik je dekat atas. So, okay, bye-bye.